Hari ini saya nak bercakap mengenai naratif, naratif tentang percintaan yang kita perlu perbetulkan. Okay, kebanyakan daripada kita, apabila kita bercakap mengenai tajuk cinta, kita akan lebih fokus kepada hukum. Kita fokus kepada hukum semata-mata. Sedangkan benda itu sebenarnya memang kita dah lama bahas. Tetapi kalau kita lihat perbahasan-perbahasan ulama-ulama sendiri, mereka dah ke depan daripada itu. Contohnya, kita tak lihat jauh, kita tengok sendiri tokoh seperti Hamkah sendiri, Profesor Dr. Hamkah. Beliau sudah mengarang beberapa jenis novel lagi, berbentuk allegory, iaitu berbentuk jalan penceritaan sebagai contoh. Jadi sebenarnya bukannya ulama seperti Hamka ini tidak mempedulikan soal hukum, tetapi dia melihat daripada sudut yang berbeza pada ketika itu. Jadi kita pada hari ini kita pun kena melihat dari sudut yang dimensi yang berlainan, yang boleh membantu untuk kita cakna tentang perkara-perkara yang lebih penting yang kita kena lihat daripada sudut yang berbeza, daripada angle yang berbeza. Jadi sebenarnya buku saya ini sebenarnya dia banyak membahaskan tentang naratif percintaan yang tidak ataupun jarang sekali dibahaskan dalam mana-mana karya tempatan. InsyaAllah saya dah check, dan sangat-sangat saya rasa apa yang kami berdua, saya dan abang saya tulis ini sangat mungkin boleh dijadikan sebagai panduan untuk anak muda remaja supaya tidak tersilap langkah lagi dalam dunia percintaan hingga ke dunia perkahwinan. Jadi antara tajuk-tajuk dalam buku ini ada juga dibahaskan tentang infatuation, tentang apakah sebenarnya real love tu, apakah cinta sebenar itu, bagaimana untuk membezakan hubungan yang baik ataupun hubungan yang toksik, bagaimana kita nak kenal pasti ke mana hala tuju sesebuah perhubungan tersebut, ataupun isu-isu yang yang pelbagai lagi. Dan yang specialnya, apa yang kami bawa dalam ini ialah kami terangkan juga tentang tips-tips untuk membantu mereka yang mengalami depression dalam percintaan ini supaya bangkit, memahalkan diri sendiri, memahalkan kualiti diri. Okay? Jadi boleh dapatkan buku ini di setiap bookstore yang berdekatan.